sejahtera dan salam Malaysia Madani. Pada hari ini, 3 Julai 2023, Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Indah menjadi pengelola bagi kejohanan bola baling Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Daerah Tamping tahun 2023. Bersempena dengan kejohanan ini juga, pihak sekolah telah menganjurkan hari kantin yang dikendalikan oleh Ahli Kelab dan Persatuan Akademik serta pelajar-pelajar program pendidikan khas. Mari kita sama-sama saksikan persiapan yang dilakukan oleh guru-guru dan murid-murid. Hai, nama saya Risale. Ini kawan saya Pudindran. Kami dari Kelab Counseling dan Bahasa Cina. Kami menjual makanan ringan, air gas, panipuri, buah-buahan dan lain-lainnya. Makanan yang popular dibeli oleh murid-murid ialah panipuri dan ais buah. Saya Elisha dan kawan saya Nishina dari Persatuan Geografi Sejarah dan Kelab Malaysia Ku. Minuman yang popular di gerai kami ialah Mega Special kerana ia mempunyai whipping cream dan wafer di atasnya. Selain itu, gerai kami juga menjual nasi goreng dan buah jamur. Kami juga menjual spaghetti dan mie goreng. Semuanya laris dijual pada setiap hari. Assalamualaikum saudari, boleh kenalkan nama dan dari kelab mana? Waalaikumsalam. Nama saya Nurjaman Rukunaga daripada Kelab Pendidikan Agama Islam. Antara jualan yang kami jual ialah air sirap lychee orange dengan air coklat. Selain itu, makanan yang kami jual ialah sandwich telur dengan kentang goreng. Contoh makanan yang laris ialah air coklat dengan kentang goreng. Selamat sejahtera, nama saya Madu Bita. Saya Madu wakil daripada Kelab Persatuan Bahasa Tamil dan Bahasa Inggeris. Kami menjual air kota, air tin dan keropok. Selain itu, makanan yang paling popular gerai kita adalah panipuri. Ada beberapa jenis panipuri iaitu panipuri aiskrim, panipuri Oreo, panipuri cheese dan panipuri original. Murid-murid suka makan panipuri aiskrim kerana rasanya manis. Seterusnya, minuman yang paling popular gerai kita adalah minuman asam boy. Murid-murid sangat suka membeli minuman asam boy kerana rasanya masam-masam manis. Salam semua, saya Nur Dura Tenanda dari Gerai Sains Matematik dan Reka Bentuk Teknologi. Antara jualan yang terdapat di gerai kami ialah roti bakar, iaitu terdapat juga perisa coklat dan kaya. Sehari, kami menggunakan 6 buku roti untuk hasil jualan kami. Terusnya, terdapat juga jualan air, iaitu air berperisa lemon soda. Di dalam air ini terdapat buah lychee, asam boy, daun pudina dan lemon. Air ini sangat laris dan rasa sangat sedap apabila pemain-pemain bola baling turun untuk membeli air ini. Sedapnya. Itu terdapat juga aiskrim yang berperisa asam boy, strawberry vanilla, coklat, coki-coki, durian dan banyak lagi. Dan juga air 100+. Yang tidak berapa laku tetapi untuk pemain-pemain bola baling sahaja yang sangat suka minum air dekat tersebut.
Itu sahaja daripada gerai kami. Assalamualaikum saudari, boleh kenalkan nama dan dari pelak mana? Waalaikumsalam, nama saya Nur Ariel Natasha binti Abdullah dari Persatuan Bahasa Melayu dan Usahawan Muda. Terdapat beberapa juadah yang kami sediakan di gerai kami, antaranya ialah Aiskrim Malaysia. Terdapat beberapa perisa iaitu jagung, strawberry coklat, strawberry creamy, vanilla coklat, vanilla Oreo dan mangga susu. Antara aiskrim yang paling terlaris dijual ialah vanilla Oreo. Kami telah berjaya menjual 50 batang aiskrim berperisa vanilla Oreo pada setiap hari. Selain itu, terdapat juga juadah yang laris dijual iaitu nugget, sausage, buah jambu, kari pap dan berbola ikan. Demikian tadi berakhirnya kejohanan bola baling dan jualan hari kantin pada minggu ini. Semoga kejohanan ini dan penganjuran hari kantin dapat memberikan 1001 pengalaman kepada pelajar untuk terus berusaha dengan gigih dalam pelbagai lapangan kehidupan. Saya Lia Adriana binti Syamsul melaporkan untuk Nadi Indah, wadah inspirasi anda.